بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وهكذا من لساننا يفقه قولنا Rabbi asir wala tu'asir ya karim Rabbi asir wala tu'asir ya karim Rabbi asir wala tu'asir ya karim Qala Allah ta'ala fil quran al-azim Subahanaka la ilma lana illa ma'alamtana Innaka anta al-alimul hakim Wala hawla wala quwata illa billahi al-alimul azim Wa qala Allah ta'ala fil quran al-azim Wa man ahsanu qawlam mimman da'a ila Allah wa amilan salihan wa qala innani minal muslimin sadaqallahul azim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa rasulika nabiya lumi wa ala ali wa sahbihi wa baraka salam amma ba'du Alhamdulillah Pertamanya kita merafakkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan keizinan limpah dan kurnianya dapat kita bertemu pada malam yang penuh barakah ini dan bagi memberkati kuliah kita pada malam ini cantiklah kita buka dengan umul kitab al-fatihah auzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in Irina syaratul mustaqim Sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi maqdubi alaihim wa lallahi al Amin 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 Ya Rabbal Alamin Alhamdulillah kepada seluruh ahli jawatan kuasa surau Dan juga hadirin dan hadirat kekanda ayahanda yang dirahmati oleh Allah SWT sekalian Apa khabar semua? Alhamdulillah Mudah-mudahan dalam keadaan kesihatan yang baik Mulik, sejahtera Di sisi Allah Subhanahu SWT Dan yang paling penting Kita dah nak sampai kepada penghujung tahun 2007 boleh ya? ha, So kalau minggu depan ke Minggu lagi satu saya datang Maknanya kita dah jumpa pada tahun depan tuan -tuan. Ya? Itu izin Allah Subhanahu SWT walau bagaimanapun kita syukur Allah panjangkan usia Allah panjangkan kita punya rezeki Allah pemudahkan segala urusan kita mudah-mudahan ianya berterusan sampailah ke akhir hayat kita tuan-tuan itu yang paling penting dalam kehidupan kita ni sebab kita bukan nak kejar sangat tentang apa-apa yang kekayaan tetapi kita nak seleso kita nak hidup tenang dan yang paling penting bila kita apa-apa berlaku ditarik nyawa oleh Allah Subhanahu Wa Taala Dapat kita dengan kalam Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah Kalau kita tidak ada dalam kalam kalimah syahadah Berderau kita tuan-tuan dan puan-puan Kita tak nak keadaan yang macam mana Sekarang ni pergi surau boleh Semayang jemaah boleh Buat ibadah boleh Tutup di akhir ayat kita kita kufur pada Allah Subhanahu wa taala. Nauzubillah. Akhir hayat kita kita ujub kepada Allah. Nauzubillah. Akhir hayat kita kita riak dengan manusia. Nauzubillah tuan-tuan tu yang kita tak nak. Yang kita nak mudah-mudahan kita punya amal soleh ini berkekalan sampai akhir hayat. Yang mana yang baik orang yang hidup tu teruihkan tuan-tuan dan puan-puan. Mana yang baik lagi Allah timbangkan menjadi ganjaran kita di pintu syurga insya-Allah. Okey. Jadi tuan-tuan yang -tuan, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita dalam bab kitab hadis 40 ni yang pada saya yang lepas kita dah bontangkan tentang hadis yang berkaitan dengan Islam, iman dan ihsan. Tetapi hari ini perkongsiannya berkaitan dengan kepentingan hadis ini yang dilukilkan dalam penulis berkaitan dengan apa yang dimaksudkan dalam bab hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kita kena pertahankan, yang kita kena jaga. Satu perkara yang paling penting yang berlaku pada minggu lepas, alhamdulillah negara kita semua sepakat, tak kira apa agama, tak kira apa politik, tak kira apa NGO, kita orang Malaysia menyokong penuh untuk menentang keadaan yang teram menyokong bahawa uh, Baitul Maqdis adalah ibu negara Israel. Nauzubillah. Kita kena mempertahankan tuan-tuan sebab itu adalah Islam punya syiar Bondo lain Kawan tetap kawan Tapi bab agama tetap lawan Itu ha, tu kena jaga tuan-tuan Ya, yeah? kawan tetap kawan tapi tak tentang agama tetap lawan tuan-tuan rahmati sebab agama penting sebab itu yang paling teratas tidak ada yang bawah lagi tuan-tuan okay? jadi dalam huraian kita dalam hadis Nabi SAW riwayat Muslim yang berkaitan tentang Islam, Iman dan Ihsan dalam kitab ni sebut Ibn Daqiq al alid berkata Hadis ini adalah hadis yang merangkumi semua amalan zahir dan batin Maknanya hadis yang disampaikan, yang kita bincangkan yang lope Dia berkaitan zahir dan batin Kenapa saya kata dia kata zahir dan batin? Secara umum kita dapat lihat Cerita tentang Islam, cerita tentang iman, cerita tentang ihsan Bila cerita tentang iman, itu dah tentu dalam batin bila cerita tentang Islam telah tentu tentang zahir. Bila cerita tentang ihsan kita punya merangkumi semua keadaan. Maknanya apa? Kita nak buat sesuatu tapi ihsan kita ada dengan Allah Subhanahuwataala, kita berfikir, eh tak boleh nak buat benda yang tak elok. Kita kena fikir buat benda yang elok. Itu yang dikatakan dalam aa, apa daripada ulama kita Ibnul Daqiq memperjelaskan merangkumi semua amalan zahir dan batin. Ilmu-ilmu syariah semuanya merujuk dan lahir daripada hadis ini Ia seperti ibu kepada sunnah Kerana ia mengandungi himpunan ilmu-ilmu sunnah seperti mana Al-Fatihah dinamakan Ummul Quran Kerana ia mengandungi himpunan pengertian Al-Quran Tengok Cantik Imam Nawawi kumpul tuan-tuan Imam Nawawi kumpul dulu hadis yang pertama itu Inna ma'amalu bin niat Cerita tentang bab niat Sebab asasnya nak buat sesuatu perlu kepada niat Kemudian disambung dengan perkara yang asas tapak umat Islam tuan-tuan. Hadis yang dikatakan oleh Imam Nawawi pun sendiri dia sebut bahawa ini adalah di antara penghulu hadis. Kenapa panggil penghulu hadis? Dalam Al-Quran kita ada penghulu ayat Al-Quran, surah Al-Quran penghulu dia yang di awalnya adalah surah Al-Fatihah tuan-tuan. Kenapa bila sebut surah Al-Fatihah Maka setiap pergerakan kita, mula kita, keadaan kita, mula dengan Al-Fatihah. Itu sunnah Nabi SAW. Kita semayang Al-Fatihah. Kita dengar kuliah tadi pun sunnah Nabi mula dengan Al-Fatihah. Setiap pergerakan kita kalau boleh nak keluar rumah pun dengan Al-Fatihah. Sebab apa? Sebab Al-Fatihah ini dia mengangkumi semua. Adanya doa, adanya saranan, adanya ayat Quran, adanya dinding. Kenapa saya sebut dinding tuan-tuan dan -tuan, puan? Ada orang tanya saya kenapa ustaz sebut dinding? Sebab apa? Nak berubat pun orang guna Fatihah. Tak ada orang berubat terus dengan surah An-Nas tu tuan-tuan. Tak ada. Orang. Mesti normally orang yang pakar dalam bab royah Islam ni mula dengan Al-Fatihah sebab dia penghulu surah di dalam Al-Quran tuan-tuan. Nak baca Quran mesti mula dengan Al-Fatihah. Macam saya dululah tuan-tuan, talaki kan. Tuan-tuan mengaji ngaji Quran kan. Kalau ada belajar tajwid dengan guru kan, saya kalau nak belajar tajwid Saya kata saya mesti mulakan dengan Bila baca Quran Contoh kita mengingat semak Quran Tok Guru baca ayat Quran Surah-surah mana Dan kita pula ikut dia tuan-tuan dan puan -tuan. Saya mesti sebut Ingat Awal-awal bila nak mula Baca surah Al-Fatihah dulu Maknanya apa? Setiap kali saya mengajar tuan-tuan Kalau bab, cerita tentang bab tafsir Cerita tentang bab orang tajwid Saya akan beritahu Okay, sama-sama kita baca Fatihah ikut saya. Bismillahirrahmanirrahim. Dia orang pun bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. pun alhamdulillah rabbil alamin. Kenapa? Minta maaf sebab masa saya talaki kat sana dulu, masa kat Mose, setakat ini tiga guru yang saya pergi talaki walaupun tiga guru ni ada yang habis ada yang tak habis, tapi yang satu guru yang saya habis dengan Syekh Abdul Nabi lah yang habis talaki dalam Al-Quran sebab anak-anak kalau mana-mana orang-orang belajar kat tanah Arab tak habis talaki Quran gugi tuan-tuan dirahmati -tuan, kerana habis kuak-kuaknya Quran ni talaki kuak-kuaknya dalam bab hadis sahih bukhari sahih muslim ni tak dapat dia punya belajar sampai habis sanad daripada guru-guru kita dapat pun alhamdulillah tuan-tuan dan puan tak dapat nak sampai pada orang lain maklumlah kita orang biasa nak bagi sanad pada orang lain kita tak mampu tuan-tuan tapi kalau guru kita untuk diri kita sendiri nak sampai pada tuan-tuan alhamdulillah ini yang kita kena jaga sebab tu saya kata Mula dengan Fatihah Walaupun nak baca Ayat yang ke-240 ke Yang surah yang lain ke Mesti mula dengan Fatihah Lepas tu barulah sambung Sampai ada tempat saya ngajar tu Saya kata Ustaz Kenapa nak mula dengan Fatihah ni Setiap kali Ustaz mesti nak semak Fatihah Tak betul ke kami ni Fatihah Dia kata yang tu tuan-tuan Puan -tuan -tuan. Saya kata bukan cerita betul ke tak betul Nak sama-sama kita memperbaiki Dengan lebih baik tuan-tuan dan -tuan rahmati Sebab surah tu penting dalam umat Islam gitu. Okey. So maknanya berkaitan dengan hadis pula, dia berkaitan dengan hadis yang tentang Islam, iman dan ihsan. Kita punya binaan gitu. Binaan satu rumah mesti ada Islam, mesti ada iman, ada ihsan. Dalam rumah tangga, dalam kehidupan ada laki suami isteri, Islam, iman, ihsan kena ada. Sebab itu tuan-tuan, bila anak nak kahwin, saya banyak tekankan, tolong tanya bab Islam, tolong tanya bab iman, tolong tanya bab ihsan. Jangan tanya buat gaji Jangan tanya buat kojo dulu Tanya Islam iman ihsan dulu Ini tak ada gaji berapa Kojo apa Duduk kat mana Bapak kau kaya tak Itu tak sesuai tu kan Tanya dulu Islam dia Tanya dulu iman dia Eh sana Tanya dulu kau macam mana Islam kau Okey tak Dia pun confused Bapak mentua aku ni biar betul ni kan Aku ni datang memang Islam lah Sebab apa Bapak mentua risau Sampai-sampai rumah bapak mentua Assalamualaikum pun lain macam Assalamualaikum Itu nah, masalah itu kita nak sampai rumah mentua biarlah salam kita dengan beri, penuh berhikmat Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh tapi yang poyo sangat tuan-tuan kan ada juga dia beri salam dia poyo sangat nak menunjukkan dia menantu yang terbaik tuan-tuan dan perempuan ok so benda tu kena jaga sebab kita kena Islam gitu iman kita ihsan gitu iman ni iman kepada Allah malaikat Nabi dan Rasul kitab memang cantik tuan-tuan dan perempuan Hari kiamat pun cantik. Yang tak cantik kita kodok dan kadar dia. Kenapa saya kata tak cantik? Bukan kita ni kadang-kadang tak boleh nak redha dengan apa yang berlaku dekat kita. Ha ini yang kita kena belajar sama-sama tuan-tuan. Macam kami ambil contoh kan subhanallah. Saya puji betul seorang keluarga mak bapak yang anak meninggal masa dia pergi umrah tu kan subhanallah tuan-tuan dan puan Keadaan ni walaupun kita tahu kan tapi bukan mudah nak jaga keadaan tu tapi dia pun redha dan dia pasrah alhamdulillah tuan-tuan dan puan-puan dan pada saya tidak mustahil anak-anak itu mampu mendoakan dia sebelum apa-apa keadaan untuk mendoakan mak dan ayahnya ke syurga tuan-tuan dan rahmati itu yang kita nak tuan, -tuan. ya sebab apa anak-anak ni yang baik? apa jua keadaan ada hikmah di sebaliknya semua keadaan ujian tu pula jangan dikatakan sebagai satu azab satu merana memang tak nafi ujian itu ada dua keadaan satunya beri tegasan kat kita tuan-tuan dan puan-puan bila sebut tegasan dia mesti ada rasa kesakitan dia mesti ada rasa macam orang kata kelemahan dan mesti ada rasa kerisauan dalam keadaan tegasan tuan -tuan. yang satu lagi tu pula nak melihat sejauh mana kita sabar dengan Allah beri ujian ke kita tuan-tuan dirahmati so kita kena jaga dan kita kena pelihara dengan baik maka dalam maksud-maksud kalimah bainama ketika ia adalah sendi kata menunjukkan bahawa makna zaman dan ma adalah huruf tambahan di dalam satu riwayat lain disebut sebagai bainam istala'a tiba-tiba muncul huruf iz ini adalah huruf yang menunjukkan berlaku secara tiba-tiba maknanya datang menuju ke arah kami secara tiba-tiba istala'a Istala'a ni berkaitan dengan Malaikat Jibril lah Tiba-tiba datang Malaikat Jibril ke hadapan Nabi SAW Macam saya lah kan Tengah duduk sini Tiba datang seorang datang tuan -tuan, dan puan -puan. Ha, Tapi tiba-tiba dia yang datang tu pula Orang tanya siapa yang datang jumpa ustaz depan-depan tu -depan Saya pun cakap Malaikat Jibril Agak-agak tuan-tuan akui tuan -tuan, tuan Aku ni pun confused Ustaz ni ke apa ni kan Tak boleh gitu kan ha, Tapi Nabi SAW bila sobat bila datang ya, clear, sebab nabi adalah insan yang bertemu dengan malaikat jibril alaihi salam tuan-tuan okey wa wada'aka ala fakhizai dan meletakkan dua tapak tangan di atas dua peha letakkan dua tapak tangan di atas dua pehanya maksudnya pehanya sendiri seperti keadaan orang yang beradab nah tu yang tuan-tuan kalau belajar dengan mana, mana ada beberapa guru tuan-tuan yang memang syadid dia lain macam sikit. Ha, kalau duduk yang macam mana tuan-tuan? Kita duduk macam mana? Cantu kita duduk statik ya tuan-tuan. Saya pernah belajar dengan seorang guru tu, atas ha, kita ambil jauh tuan-tuan kan? Tuan guru Nuruddin Sheikh Nuruddin bin subhanallah kan. Ha dia jaga babak, babak adab tu. Ha peliharaung. Sok rasa nak datang kuliah dia duduklah kat tepi tiang jauh-jauh sikit tuan-tuan. Kok rasa kita bergoyang banyak ya kan? Ha okay? Tapi nak beritahu itu adalah sebagai tanda adab tuan-tuan dan perempuan. Malaikat Jibril pun bertemu dengan Nabi dalam keadaan yang beradab. Tuan -tuan. subhanallah. Jago malaikat Jibril tuan-tuan dan perempuan adabnya. Pohonya sendiri seperti keadaan yang beradab. Di dalam riwayat An-Nasa'i pula sebut, wa wada'a yadayhi ala ghurbatain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya maka dia meletakkan kedua tangannya di atas kedua-dua lutut Nabi. Riwayat pertama adalah lebih sahih dan lebih masyur. Maknanya ada dua kisah. Ada yang kata tangan malaikat Jibril letak ke pohon Nabi. Ada yang kata yang pada peha Jibril sendiri. Tapi yang sahihnya yang saya tanya pada guru saya pun adalah malaikat Jibril letak pada pehanya sendiri. Okey. Dan kemudian tuan-tuan, ikhbin ni anil Islam. Daripada hadis tu kata ceritakan kepada aku tentang Islam Maksudnya tentang hakikat Islam Dan amalan amalannya dari sudut syarak Inilah juga maksud daripada kata-katanya Ceritakan kepada aku tentang iman dan ihsan Maknanya akhbir ni Cerita tentang Islam Maka Jibril tanya dengan Rasulullah Cerita tentang Islam Jadi sudah tentulah Islam yang lima tu Yang kita hafal Iman yang enam tu Yang ihsan tu yang kita pelihara Dalam konsep akhlak tentang dan perempuan Sebab itu kalau jumpa ulama sufi kita ingatkan kongsikan balik ilmu tuan-tuan dan puan-puan kalau cerita tentang bab iman dia cerita tentang bab akidah bila cerita tentang bab Islam dia cerita tentang bab ibadah bila cerita tentang bab ihsan dia cerita tentang bab akhlak tuan-tuan dirahmati ha bab tu kadang-kadang kita bila dengar kan budak ni berakhlak betul lah dia ha berakhlak ni bila sebut budak tu berakhlak apa maknanya depan kita belakang kita macam tulah baik dia tu maksud akhlak tuan-tuan dan puan-puan ha, lepas tu bila budak nakal pergi perbaiki dia masuk ke apa pusat pemulihan akhlak kan nak pulih akhlak dia akhlak dia supaya apa depan belakang kita baik tu dia punya akhlak dan tidak ada akhlak ni pada saya tuan-tuan dan puan-puan akhlak ini adanya buruk tak ada sebab bila sebut akhlak dia mesti yang baik sebab Islam berkaitan dengan akhlak ni semuanya perkara yang baik bukannya perkara yang tidak baik kalau yang tak baik tu saya lebih suka berminat kita guna perkataan perangai tuan-tuan. Ha, yang tak baik tu perangai. Ha, tapi dia ni jahat sikit ni ni, perangai dia. Oh, nak buat macam mana oh, kan? Ha, tapi bila sebut perangai tu dia macam macam slow sikit, macam tak tajam sangat lah kan. Perangai dia tu jahat, macam tak jahat sangat lah tuan-tuan dan Tapi kalau akhlak kau ni memang jahat betul, tak ada yang jahat melainkan kau. Ha, itu yang lain macam rasa tuan-tuan dan puan Okey. So, ekbani anil Islam tentang Islam, iman dan ihsan. Faj fa ajib analahu yasalu wa yusaddiquhu kami merasa heran terhadapnya dia bertanya dan dia juga yang membenarkannya maknanya apa sahabat pelik dia tanya kepada nabi Lepas itu dia mengiyakannya kan dia tanya nabi tapi dia mengiyakannya jadi tu yang sahabat tertanya tanya dia ni siapa ni macam saya lah tuan-tuan tuan-tuan tanya kat saya lepas tu tuan-tuan kata ah betul tu ustaz dah pula tuan-tuan dah -tuan, berapa ya tapi kalau dalam situasi ini seolah-olah macam berlaku apa Tuan tuan bertanya dengan saya menguji kepandaian saya. Ha kan tapi nabi dengan malaikat Jibril bukan menguji. Tapi nabi dengan malaikat Jibril adalah sebagai satu tanda malaikat Jibril tanya dengan nabi, nabi Jibril ni pula memperakui apa yang dikatakan oleh nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab bila sahabat ni dia nak kena tengok ke depan dia. Betul tak? Siapa yang memperakui? Siapa yang memperjelaskan? Tapi yang memperakui Nabi ni banyak di hadapan para sahabat adalah malaikat Jibril ni tuan-tuan. Okey. Maksudnya kami merasa heran dengan keadaannya di mana dia bertanya dengan soalan yang menunjukkan bahawa dia adalah seorang yang arif, bijaksana dan pembenar atau kami merasa heran kerana soalannya itu menunjukkan beliau adalah seorang yang jahil dan pembenarannya menunjukkan beliau arif tentang masalah yang ditanya. Okey, antu minubillah bahawa kamu beriman dengan Allah. Beriman dengan Allah Iman dari segi bahasa Ialah membenar tasdik Dan memutuskan jazam Di dalam hati kita Dari segi syarak pula Ialah membenarkan Apa yang disebut Di dalam hadis di atas Beriman kepada Allah Tasdik Memperakui Allah Ali sunnah wal jamaah Bila tasdik kepada Allah Sudah tentunya berkaitan dengan Bab sifat Allah Sudah tentunya berkaitan dengan Asma' Allah sudah tentu berkaitan dengan sifat mustahil bagi Allah Tuan-tuan dan puan. Sudah tentu berkaitan dengan sifat harus bagi Allah Subhanahu wa taala. Dalam perkara ni ilmunya ada dalam bab akidah. Dalam bab akidah pula kita ingat bersama mazhab kita dua, Abu Hasan Asyari dengan Abu Mansur Al Maturidi Tuan-tuan dalam bab akidah gitu. Pada saya tuan-tuan pun belajar bab akidah kan? Ha dia kalau belajar bab akidah ni dia memang kono dia on talk sikit tuan-tuan dan puan sebab akidah ni dia apa panggil straight to the point tak ada kona-kona dan tak boleh nak buat lencong-lencong sikit akidah tuan-tuan sebab tu setakat ni kalau kita pergilah mana-mana talaki pergilah mana-mana bela belajar bab akidah Orang bila kau contoh kat pusat dakwah hari tu sifat 20 orang belajar tuan-tuan dan puan kesian tuan guru gitu. Faham apa? Mahdir Jul tuan-tuan dan puan orang like dia tengah berialah cakap kita ramai yang lolap tuan-tuan dan puan itu yang lemau tu. Sebab kalau dia nak melawak dengan sifat tu tak boleh. Bahaya tuan-tuan. Takkan kita nak melawak dengan sifat Allah SWT tak boleh. Tak ada benda. Semua kita boleh berkaitan dengan diri kita tapi kita nak kaitkan diri kita dengan Allah. No, Laisa kami sini So, bak ber akidah ni dia memang kena terperinci Dia kena teliti tuan-tuan dan puan-puan Sebab itu kalau guru itu Kalau belajar bak akidah tuan-tuan Kalau nak paling mudah je, senang je Kitab akidah kita yang jabatan mufti keluar tu ah ha, Itu paling simple, mudah punya ayat tuan-tuan dan puan-puan rasa nak yang lagi dia gempak sikit Jauh hartu tauhid lah tuan-tuan dan puan-puan Ah, ha, kalau nak bagi jumpa ke uh, muram ke kitab apa-apa tauhid bab akidah lagi tuan-tuan dan puan-puan, tu boleh bela belajar tuan-tuan dan puan. Tapi kalau kita lihat kita kitab, -kitab lama tu, dia kitab Miftahul Jannah tu pun senang dah. Dia combine kan tuan-tuan dan puan-puan, akidah dengan bab ibadah tuan-tuan dan puan-puan. Maka dalam bab akidah tuan-tuan yang rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala tasdik berkaitan dengan Allah. Kita ingat beza kita dengan orang bukan Islam dia orang tahu ada Tuhan tapi dia tak yakin pada Allah. Kita tahu ada Tuhan, kita yakin pada Allah. Dalam masa yang sama, kita yakin ada utusan Allah iaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kita kena pegang. Kalau kita tak pegang, tak boleh. Nauzubillah mazalik. Ya. Eh? Maknanya kita punya sandaran bila yakin dengan Allah dengan Rasul, kita punya sumber carilah pada Al-Quran dan hadis lebih dahulu. Yang kemudian tu barulah cerita daripada sandaran yang lain-lain, tuan-tuan yang dirahmati. Okey? So bila kaitan dengan Allah Kena rujuk pada Quran Kena rujuk dengan hadis Nabi Kena rujuk dengan para ulama Kena rujuk dengan para sahabat Tak boleh kita nak berkaitan dengan Allah ni tuan-tuan Kita merujuk dengan kitab-kitab yang bukan Islam Na'uzubillah minzali Eh ha, tu kita punya sandaran ha, Dalam masa yang sama sudah so Bila sebut tentang Allah Kita kena faham dulu Bismillahirrahmanirrahim Tak payah ayat panjang dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Apa makna pengasih? Apa makna penyayang? Eh? Ha tu kita kena tahu. Eh lepas tu ada juga para mufasirin kata pengasihnya Ar-Rahman ni semua orang dapat. Manusia yang kat sini semua kat dunia ni semua dapat. Ar-Rahim ni orang Islam dia dapat. Sebab apa? Ar-Rahman itu dia punya pengasihnya dia dunia punya nikmat. Ar-Rahim tu nikmat dia di akhirat. Sebab tu dikata orang Islam yang memperolehinya. Ah ha, itu yang dikatakan dikata bab mufasirin tapi kalau kita berbalik-balik dalam keadaan akal kita yang umum akal kita yang orang kata orang biasa orang awam pengasih dan penyayang apa yang Allah bagi ke aku tu itu tanda Allah kasih dengan aku apa yang Allah bagi nikmat ke aku itu tanda Allah sayang ke kita apa yang Allah bagi kita bini satu Allah sayang ke kita tuan-tuan Allah bagi kita bini ompek maknanya Allah terlebih sayang ke kita tuan-tuan puan, -puan. Okay? ha itu keadaannya tuan-tuan dirahmati okay? tapi semuanya... Allah sayang juga walaupun bini ompek macam mana nak selesaikan bini ompek tuan-tuan puan, puan macam malam tadi lah kan ada saya dah habis kuliah saya ada program lagi ada seorang brother tu datang ustaz kebetulan cerita bab kahwin malam tuan-tuan ya, cerita bab kahwin cerita bab nikah kat Thailand jadi bila cerita bab nikah kat Thailand dia pun tanya saya ustaz saya nak tanya nikah saya ni sah tak saya takkan satu je dah pergi buat pengesahan belum dah buat pengesahan dah buat pengesahan jangan pening-pening kepala sah dah hakim dah mengesahkan dah lah tu kalau hakim kata tak sah tak sah lah tuan-tuan rahmati jangan pening-pening kepala jangan pula kita confuse nikah ku sah ke tak sah kan ha, biar hakim yang menentukan Ha, hakim tu ada kuasa istihad dia. Kalau dia betul dapat dua pahlaw. Eh. Kalau dia tak betul sekali pun, dapat satu pahlaw. Itu istihad hakim. Ha, tapi bukan istihad orang yang nama hakim, tuan-tuan dan puan-puan. Ya, orang yang nama hakim, kita kata, Hakim, kau tolong istihad tentang dan sikit. itu ha, tak layak, tuan-tuan. Itu hakim yang duduk di mahkamah, tuan-tuan dan puan Cerita dia kata, Ustaz, saya ustaz saya dah kahwin dua saya kata baguslah lah bang saya dah kahwin dua so nikah saya ni sah nak ni ustaz kata apa Mah, mahkamah kata sah selesai sekarang ni ustaz dia merasai bukan dia rasai dia kata orang yang di belakang yang pernah semayang dengan dia mak dia kawan dia dah nampak dia punya bahu tu turun ke bawah sikit dia punya bahu ni macam dah memborek tu sikit tuan-tuan dia tanya saya betul ke ustaz kalau dia tidak berlaku adil dengan isteri-isterinya adakah yang boleh berlaku yang tu? Saya tak adalah kata tak betul. Tapi wallah maklam ketentuan daripada Allah Subhanahu taala juga sebab Allah nak tunjuk kat kita mungkin kat dunia kan mungkin Allah tunjuk kita kat akhirat. Jadi jangan jangan pekerja sangat dalam bab perkara orang yang nampak tertadi kita. Nanti kan kita tak boleh nak kontrol kita punya keadilan. Tapi dia cerita dengan saya Saya rasa macam saya tak bagi keadilan dengan sebaiknya Pada isteri pertama dan kedua Abang kena usaha Lepas tu dia kata kalau saya tak bagi keadilan ni Boleh tak saya coraikan salah seorang Ya Allah Saya kata abang dah tempuh Dah gedah Poi nikah kat Thailand Beriur-riur semangat nikah kat Thailand Lepas tu dah dapat pengesahan Tiba-tiba nak coraikan salah seorang Buat apa? Poi lah turutkan lah tapi ustaz rasa macam borek ni bila saya pergi umrah dengan bini pertama balik daripada umrah ni lagi soleh macam pula ha saya kata satu apa abang doa dekat umrah tu kan takut abang minta doa abang nak kahwin lagi tiga yang kompak tu kan jadi masalah je tu. dia tu saya kata tak do ustaz saya doakan kan untuk harmonikan ke keadaan isteri pertama dengan isteri kedua berbaik Ha, kalau nak doakan begitu, tak mustahil. Allah bagilah ujian sedikit. Tempuhlah sedikit. Tak, sabarlah. Ustaz, sedikit tu berapa hari? Ha, jangan sanya saya berapa hari. Masing-masing ha, punya keadaan lah, kesesuaian. Ada orang, dia dalam tempoh dua tahun. Ada orang dalam tempoh tiga tahun. Itu semua cara dia lah. Nak harmonikan dengan baik. Dia kata bini kedua dia pula. Orang kata bini kedua dia ni macam geram dengan bini pertama. Saya cakap satu ya tuan-tuan Bini kedua tak boleh geram dengan bini pertama Pada saya lah Bini pertama boleh geram pada bini kedua <gakak> Betul lah Sebab bini kedua Pada bini pertama dia merampas suami dia Kan? <gak> Tapi bini bini kedua bini, bini pertama Dia merasai bini kedua rampas bini pertama lah Yang bini kedua Kau dah reda yang lelaki ni memang isteri dia Ada isteri Cerita dia bini kedua Ada tak abang beritahu kamu ha, mesti kedua, kena faham keadaan, situasi, suasana. Cerita dia, kalau berlaku, minta maaf tuan-tuan. Tips dia, kalau nak kahwin yang satu atau dua, tiga, empat ke, yang laki ni, jangan tembegang dekat bini kedua. Ha, bini pertama tu, silentkan dulu tuan-tuan dan puan ha, itu tak ada lah. Itu tak ada dia punya. Ni rekod ni kan, tuan-tuan dan puan-puan. Bukan maksud saya tuan-tuan dan -tuan, rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala pandai-pandailah kau handle macam mana. Patutnya kena jelaskan baik-baik, molek-molek barulah harmoni tuan-tuan, ya. Bila harmoni dalam nak bagi kesesuaian dia tu okey ke tak okey, kena tunggulah, kena sabar tuan-tuan dan -tuan, rahmati. Okey. Lepas tu dia tanya saya, macam mana saya nak selesaikan? Saya kata, bang, bukan saya tak nak bagi tips, bukan saya tak bagi cara, tapi saya belum ada pengalaman lagi. Tunggu dia diam tuan-tuan dan -tuan, -tuan Orang macam ni cantu je jawapan ni kan Kok nanti kalau ada tanya Odin lagi Macam mana Odin nak cerita kan Kita tak ada pengalaman apa-apa lagi ha, Orang lain dia ada pengalaman masing Masing tuan-tuan yang rahmati Tapi pengalaman orang Banyaklah orang cerita kat saya Macam mana pengalaman dia Nasa saya duduk di undang-undang keluarga tuan-tuan dan perempuan Macam mana pengalaman dia dengan bini pertama Bini kedua, bini ketiga, bini kompak Ha, akhirnya bila dia dah dompet bini dah poning kepala duduk masjid eh, dia selalu tuan-tuan dan puan, puan dah tak tahu nak balik rumah mana tengok tu poning tuan-tuan dan puan, puan tapi ada orang juga bila dia koyompet tak poi poi masjid juga tuan-tuan dan puan, puan ha, itu pun ada juga ha, itu yang kita tak tahu lah dia punya suasana situasi tuan-tuan dan puan, -puan. okey dan penting apa yang ada kat dalam ni nikmat yang diperoleh syukurlah tuan-tuan dan puan, puan Allah tambahkan sesuatu yang lain alhamdulillah tuan-tuan dirahmati -tuan, -tuan okey Maka dalam kata-kata dalam hadis tadi tominobillah kita kena yakin. Ada orang kita kena ingat yakin beriman kepada Allah tu straight Allah itu Tuhan kita, nabi itu adalah rasul kita Dalam kita mengenal Allah wajib kita mengenal Allah tuan-tuan dan puan. Wajib mengenal Allah ni wajib. Wajib macam mana tuan-tuan? Berilmulah, cari ilmu. Bukanlah jadi maknanya wajib cari mengenal Allah sampai kita tahu semua ilmu. Tak semua tahu ilmu, tuan-tuan dan puan. Maknanya kita tahu nak pergi belajar, cari ilmu kita tentang mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, maka itulah yang kewajipan yang perlu ada pada kita, tuan-tuan dan puan. Okey. Sekarang nak cari ilmu pelbagai cara, pelbagai situasi, suasana boleh, tuan-tuan dan puan. Cuma kita nak tak nak sahaja kita mencari ilmu tersebut. Fa akhbirni anisaa Ceritakan ku kepada ku tentang kiamat. Maksudnya, ceritakan kepada ku waktu berlakunya hari kiamat, tuan-tuan dan puan-puan. Ada tanda-tanda hari kiamat, tuan-tuan dan puan-puan. Salah satu yang biasa kita dengar, kita maklum, ada kata yang perempuan lebih ramai daripada lelaki. Itu tanda kiamat. Di antara tanda kiamat, orang lebih suka menonjolkan perkara yang dia buat mungkar daripada bondo yang baik. Betul tak nafi, tuan-tuan? Hari ini dengan pengaruh uh, kamera kan pengaruh handset kan bondo yang tak elok lagi suka dia nak paparkan lagi lagi suka dia nak tengok tuan-tuan dan puan-puan tapi bondo yang elok dia tak nak sebarkan tuan-tuan ha ini yang kita kena tengok tapi bahaya juga ada orang bondo yang elok pula bergeria lah ditunjukkan ya. tu pun bahaya juga Ha, yang tak tahan tu orang tengah semayang berjemaah, siap selfie dulu dan tengah semayang ni ha, itu tak tahan tu Apa pun nak di selfie dan tengah semayang ni itu tanda pun nak beri bukti ya, dekat akhirat dapat masuk syurga ha, tu jangan sesekali pula tuan-tuan dan rahmat bukan apa lah kan kadang-kadang ada orang puji Ha, hari ini Alhamdulillah aku berada di rumah Allah Dapat aku berjemaah maghrib dan isyak itu tanda apa Maknanya itulah first time kau semayang jemaah ha. kan apa lah kita nak beritahu benda macam tu tuan-tuan dan -tuan, perempuan benda yang kita kena tengok benda baik tu sesuatu benda yang boleh memberi kepada pengajaran tuan-tuan dan -tuan, rahmati oleh Allah SWT benda biasa tak ada hal lagi tapi jangan benda yang lain macam maknanya ada benda baik yang kita paparkan tapi tengok suasana dan situasi keadaannya tuan-tuan dan -tuan, rahmati ok kemudian Amaratihah Tanda-tandanya iaitu alamat yang dikendaki di sini Ialah tanda-tanda yang berlaku sebelum kiamat tuan-tuan Tanda-tanda yang berlaku sebelum kiamat Akan ada dalam kitab bab-bab encyclopedia uh, Hari kiamat, tanda-tanda akhir zaman tuan-tuan Yang paling kita nampak, bondo yang paling akan bosak sekali Pada hari kiamat Bila turunnya Nabi Isa alaihissalam. Adanya apa panggil tuan-tuan Imam Mahdi tuan-tuan, itu yang paling bosak Keadaan Yajud dan Makjud sekarang ni kita wallah malam mungkin ada di sekeliling kita. Ya, kalau kita tengok kupasan-kupasan ulama-ulama gitu, Yajud Makjud ni boleh menyerupai manusia. Kan? Ha, mungkin ada di hadapan kita. Dajjal wallah malam mungkin ada di kalangan kita tapi bukan dalam ni lah tuan-tuan dan puan-puan ha, mungkin ada di orang kata saya nak beritahu keadaan tu tak mustahil kan tetapi yang kita yang kita mencari realiti keadaannya keadaan yang seperti mana Nabi Isa AS akan turun tuan-tuan dan puan-puan tapi bila peniup sangka kala itu dia akan tiup segalanya hmm. maka musnah kita hancur kita pada akhir zaman masa itulah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala tapi yang kita paling berdoa ada segelintir para ulama sebut kata dengan apa Orang yang berada di akhir zaman Ramai mereka yang terpalit Daripada landasan Islam yang sebenar Itu yang kita takut Tuan-tuan dan puan-puan Na'uzubillah min zalim. ya, Kita jagalah diri kita Sama-sama baik-baik Macam mana nak jaga diri kita Sama-sama baik-baik Kita kena beramal lah Beramal dengan baik Dan bila beramal dengan baik itu Mukhlisin itulah Banyak akan ikhlas Bila ikhlas tu Barulah betul tuan-tuan dan puan-puan ya yeah, kita ikhlas hadir dia satu tu tuan-tuan nak tengok kita betul-betul ikhlas kan kalau istiqomah tu insya-Allah ikhlas tuan-tuan kau ada kau tak ada itu lain macam sikit ustaz tuan-tuan ha tu dia wallahualam malam tapi tuan-tuan janganlah tanya saya, ustaz ni kau jap ada, kau jap tak ada, datang kuliah. Ha, tak boleh tuan-tuan dan puan-puan. mungkin kita ada sahabat-sahabat tertentu kan. aduh majlis kat tempat lain, ha, nah, muntah gitu. Nanti kan tuan-tuan aku kata, ah ustaz tu tak ikhlas kan, muntah gitu tuan-tuan dan puan-puan. Ya, sebab kadang-kadang kita tak nafi kan, kita tak elak. Macam yang dua minggu lepas saya pergi orang kata berjalan sikit buat keluarga tuan-tuan tengah -tuan. cuti sekolah kan buat jalan tuan-tuan tapi saya terpegol lah kat satu masjid tu dan sini pun tadi Alhamdulillah ada adik-adik yang mampu memimpin solat tu terus tip top tuan-tuan pada saya ajar lah tuan-tuan jadi bukan apa bukan nak komen tu no? tapi benda ni lah yang reality pada zaman saya dulu kadang-kadang orang tua ni dia macam tak tak nak bagi peluang pada budak-budak kan ha, kau ni budak sekolah lagi kan ha, budak ingusan lagi kan ya, zaman kita lah kita rasa benda tu kan kita orang tahu kita sekolah agama apa salah ha, kau jadi imam ini tak ada dia tahu kita sekolah agama dia suruh kita jadi imam suruh imam hari Jumaat pagi tu surah sejadah tu yang muntah tu kan ya, budak-budak memanglah kena faham betul-betul dia kena elok-elok maknanya tuan-tuan dah ajar macam ni Alhamdulillah teruskan tuan-tuan dan -tuan, sebab apa mereka yang akan teruskan generasi tuan-tuan dan -tuan, hamati tapi bahaya juga statement ni kenapa kalau buat kat masjid selalu imam masjid tu dia dapat allowance Last kali dia suruh budak Ayo Elon kat dia lah. waktu Bayo juga tuan-tuan Tak boleh lah kan Dia suruh budak Last eh, kan? kali Elon kat dia ha, dapat tu tak boleh tuan-tuan Maknanya Kenalah pandai Give and take Dia punya rezeki dia Dia dapat Dia kena sedia maklum Apa yang dia punya Tanggungjawab tuan-tuan Cerita dia Bila saya pergi dia okay. Thailand tuan-tuan Subhanallah Imam Maghrib dia Budak tikatan 2 Subhanallah Cantik tuan-tuan Saya kata dia Di, di Kenapa kau jadi imam ni Sayang Saya yang sayup dia apa tuan-tuan Dia sebut dengan saya Bang Kita dia tak kenal kita ustaz Sebab kita, pun datang negara orang Macam biasa je lah kan Tak adalah kita pagi macam pergi berdakwah ke, Tak ada kita pergi biasa je Bang uh, Saya yakin Allah saja yang boleh membantu saya dan keluarga Subhanallah tuan-tuan Kenapa dia cakap itu? Saya belajar bahafaz Quran dan saya yakin dengan Allah saja bapa saya dah meninggal mak saya dan anak-anak saya yakin tawakal kepada Allah dan mak saya suruh saya baca Al-Quran menjadi orang yang beragama dan saya berdoalah semoga mak dan adik-adik saya molek-molek baik-baik dia dekat kawasan dia fahamlah kan duduk di selatan Thailand tu macam-macam isu lah boleh berlaku kan tapi subhanallah lah budak-budak ni kan hmm, dia naik kereta dia tu dia naik kereta yang Thailand yang besar tu sekali 18 orang duduk sekali dekat belakang tu kan kita punya budak sekarang tak <tid> ada orang tuan-tuan dan pandai demand nak tu nak duduk 10 orang boleh tapi velfire tu tak tahan tuan-tuan dan puan-puan kan nak pandai demand doket sana duduk ramai-ramai 18 orang yang isuzu dia tu yang van jual sayur kan ha, duduk dia beramai-ramai tapi itulah kan Allah bagi dia kekurangan tapi Allah dia bagi dia kelebihan pada saya apa kelebihan dia keyakinan dia yang kuat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. tuan-tuan nak keyakinan kuat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang-kadang benda macam ni pun uh, ujian pun ustaz ustaz pun berdorau juga kan ha, kalau ujian kan contoh kan ustaz datang sini kek tayar pancit dah tak reti nak repair tayar pancit tuan-tuan dan puan ha, itu pun salah juga ha tu di antara yang subhanallah ya you know? bila lihat dalam keadaan manusia kadang-kadang dia ada kelemahan tapi dia ada kelebihan pada yang lain tuan-tuan dan puan tu yang dikatakan kelemahan kelemahan dan kelebihan itu masing-masing saja yang merasai masing-masing saja yang diperolehi tuan-tuan okey Maka dalam cerita buat tanda, tanda hari kiamat, kita ada saya dah terangkan tadi, antali dal amatu rabbataha. Apabila hamba perempuan melahirkan tuannya. Ha, hamba perempuan melahirkan tuannya. Apa maknanya hamba perempuan melahirkan tuannya? Maksudnya tuannya yang perempuan di dalam satu riwayat yang lain disebut rabbaha iaitu tuannya yang lelaki. Makna yang dikehendaki di sini ialah di antara tanda-tanda kiamat ialah banyaknya berlaku pemeliharaan hamba wanita dan hubungan jenis dengan mereka berdasarkan hukum perhambaan. Kemudian mereka hamba-hamba perempuan melahirkan anak-anak yang mana anak-anak tersebut adalah merdeka seperti bapa-bapa mereka. Kedudukan anak-anak hamba perempuan yang lahir dari tuannya adalah sama dengan tuannya kerana hak milik si ayah akan menjadi warisan dan milik si anak. Oleh sebab itu dia menjadi tuan kepada hamba perempuan tersebut Ibunya dari sudut ini Pandangan lain pula berpendapat ia adalah kinayah Tentang banyaknya berlaku penderhakaan Anak-anak sehingga seorang bapa takut kepada anaknya sendiri Seperti mana takutnya seorang hamba kepada tuannya Ungkapan ini membayangkan banyaknya berlaku kerosakan di akhir zaman Dan suasana yang tidak tentram Makna yang dikatakan berkaitan dengan apabila hamba perempuan melahirkan tuannya <coughs> dia ada dua situasi satu situasi dalam surah An-Nisa yang menceritakan tentang dalam di antara ayat satu hingga ayat empat tuan-tuan dan perempuan, perempuan ceritakan tentang seorang lelaki boleh kahwin dua, tiga dan 4 ok Kemudian kalau ada penjelas pada ayat yang berikutnya, sekiranya dia tidak mampu untuk kahwin dua, tiga dan 4 maka layanilah hambanya tu. Maknanya, lelaki yang ada hamba, Isteri dia hanya satu Dia boleh melayani hamba dia Dia boleh bersama dengan hamba dia eh? Pada zaman dahulu Pada zaman adanya hamba Inilah yang Nabi Muhammad SAW Kikis satu persatu Akhirnya tidak ada hamba sekarang ni tuan-tuan Jangan dibuat pasal Ada bibik ke rumah kan kau ni duduk kat rumah aku ni kau dah macam hamba den. Dia, diajak bibi bersama ha, tu tak boleh tuan-tuan itu haram nama eh. jangan dibuat pasal cara nak selamat dan bondekakan kau bibi ha, tu tak ada kono-kono ok bibi tu dia pekerja kita bukannya hamba kita ok jadi makna yang pertama tadi perempuan hamba yang melahirkan tuannya seolah lelaki tadi dia bersama dengan hamba dia lahir anak maka anak itu jadi pada anak lelaki ni sebab itulah disebut ham, tuan bila bapak dia ni ada anak dia harta sudah semestinya anak dia mewarisi mak dia tadi rupanya seorang hamba tetap kerja sebagai mak, anak dia tuan-tuan dan puan itu situasi yang pertama tapi hari ini dah tak ada kikis sebab dah tak ada sistem penghambaan tuan-tuan dan puan-puan okey tapi yang situasi yang kedua ini inilah yang banyak berlaku di antaranya bapa yang takut dengan anak. Nak gua anak pun tak berani. Apa anak buat? Buatlah pun nak buat. Anak curi duit gitu, kau curi lagi. Ha tu masalah tuan-tuan. Kan? A anak apa? Anak buat curi duit Okey. Anak kita kan anak kita mencuri duit kita kita biarkan lagi mencuri tuan-tuan dan puan-puan. Okey. Lepas itu kita nak pukul anak Kita pula tahan diri Jangan aku pukul kau pula kan ha, Itu yang di antara yang hari ini Di antara akhir zaman Tuan-tuan dan puan-puan ya, cerita buat mukul-mukul ni Dia sensitif 2-3 minggu ni Tuan-tuan dan Sensitif sikit 2-3 minggu ni Tapi satu je lah Kita sebagai mak ayah Selagi mana tak patah riuk Buat tapi lah Apa cikgu buat tuan-tuan kan? eh, Saya satu je so cikgu Saya beritahu dekat Cikgu saya Cikgu saya lah Cikgu anak Saya saya kata Ustazah, Ustaz, Cikgu Buatlah apa-apa ke anak saya Jangan patah riuk, jangan masalah bosah Sudahlah ha, Togo tu pula, Togo lah tengoklah dia punya tahap Kalau dia sekadar bising sikit kan Habis dia belasah Dia pusing, dia tampar 360 darjah Macam tak suai lah pula kan Maknanya pandai-pandai lah kesesuaian Sebagai cikgu yang membimbing tuan -tuan. Sebab kita tak boleh nak ngelak Bab-bab teguran ni, anak-anak kita mana kita tahu Tuan-tuan kan hmm, Kita depan kita tuan-tuan, okey Kat belakang kita lah pada kau kan. Lebih-lebih lagi kalau kita pergi kan, kan tempat tengahan tahun, kita ada jumpa apa tiga tiga penjuru tuan-tuan. Cikgu, anak dengan mak bapak. Bayangkanlah kalau cikgu tu sebut anak ustaz, anak ustaz. Apa mano tuan-tuan dan puan? <laughs> anak ustaz, anak ustaz. Mano ya apa? Gagam juga anak kita ni. Ha, kita kena faham tuan-tuan. Dan kita lihat pula anak-anak kita gagam. Tu apa Mungkin kita dulu pun gagam juga. Ah ha, kita tak boleh nak ngelak Tuan-tuan yang rahmati Okay Bahkan kalau jiran sebolah Toga anak kita Apa kita kena terima Tuan-tuan Dulu punya zaman Macam zaman tuan-tuan Yang mana orang veteran-veteran ni kan Syok kan zaman dulu Kan kita menegur anak jiran sebelah tu senang kan? Kau ni apa lah keluar dengan jantan ni? Kan terus keluar jantan Kan masa tu kita apa lah cik ni panggil jantan kat dia kan. Tapi kita kata jangan keluar tegur hari ni kalau bawa, lawa pula jantan yang kau bawa ni kan. Ha tu masalah tuan-tuan puan. Allahu rabbi. So kena jaga prinsip-prinsip -prinsip keadaan ni. Kita kena tahu tuan-tuan ni rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pada saya teguran tu boleh dibuat tetapi kena fahamlah makosid ataupun uh, syariat dalam bagaimana kita nak menegur anak kita sebab apa? satu je tuan-tuan kita nak rotan sesuatu pun kita berbalik-balik ada tak kisah Nabi merotan cucunya ataupun anaknya tu je tuan-tuan dan puan-puan -tuan, Tuan -tuan. kalau Nabi tak pernah merotan kita nak ikut sunnah Nabi maka kita tak boleh juga nak merotan tapi hari ini berbeza dengan anak-anak zaman -anak Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. doalah yang terbaik sebab tu dia kita kena sentiasa kena berdoa yang terbaik. Sebab tu lepas semayang jangan tinggalkan Rabbana hablana azwajina wa qurrata lil imama. Itu kena jaga kena pertahan tuan-tuan. Kalau tak ada jaga tu Wallah ai. lah a'lamlah apa yang berlaku tuan-tuan dan puan-puan. Nauzubillah min zalik. Doalah yang baik-baik tuan-tuan. Okey. Kau ada semuanya baik tuan-tuan, tak ada orang jahat tak dol pula ujian kehidupan ni kan kan semua baik ya kan ha bila dah semua baik tanda akhir zaman pula kan wallahu alam tapi alhamdulillah lah juga akhir zaman semua baik subhanallah kan kemudian dalam berkaitan ni maknanya dia ada dua penceritaan selesai yang cerita ibu yang menghambakan tuan dia maka dah selesai sebab tak ada sistem hamba yang kedua ni lah yang kemungkinan-kemungkinan berlaku di antara bapa takut dengan anak-anak dan hari ni pun berlaku contoh lah satu lah kan. Bapa bagi rumah dok ke anak. Ya sekali anak halau bapa tu. Ha, bapa duduk kat mana? Rumah orang tua dia halau eh. Yang nafkah tak beri. Ha tu yang bahaya tuan-tuan. Saya sebab tu tuan-tuan nak bagi hadiah ke anak hibah bukan sedekah tuan-tuan Faham tak maksud saya? kok beri sedekah dia sekarang dah beri dah biar hibah biar apa-apa lah aku nanti kat meninggal gitu nanti barulah selesai ni macam-macam tuan-tuan ha, itu pun kes dulu pun yang keluarkan seromban juga ah keluar paper jibui lah tu tuan-tuan dan puan-puan Allah ha, doa lah yang terbaik sebab benda-benda macam ni ialah kehidupan ni dua keadaannya wanita duit macam-macam keadaan boleh berlaku tuan-tuan dan rahmati okey so jagalah peliharalah sama-sama tuan-tuan okay? kemudian berkaitan dengan uh, ayat yatatawaluna fil ni, berlumba-lumba membina bangunan maksudnya mereka membina binaan yang tinggi kerana berbangga-bangga dan riak tuan-tuan dan rahmati ini yang kita kena berhati-hati okey koja-koja buat bangunan tinggi-tinggi ha tanda riak tuan-tuan dan rahmati kau kalau betul cara ni eh? Alhamdulillah Tapi kalau benar bangunan tinggi Satu tingkat pun tak ada orang duduk ha, Tak ada makna juga eh? Akhirnya apa yang datang? Rugi Na'udzubillah tuan-tuan dan perempuan ya, eh? Datang pula pertukaran nama lain, -lain macam juga berlaku Wallahualam tuan-tuan dan perempuan ha, Ni semua bondo yang kena ada Tapisan kena dijago Pelihara dengan baik-baik Tuan-tuan dan rahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Tapi di atas dasar kita nak datangkan kemajuan kepada kita tidak mustahil. Benda itu bukan datangkan riak. Tapi nak menandakan manusia yakin dengan kita, tuan-tuan dan puan-puan. Itu perlu juga buat. Kan? Pembangunan-pembangunan yang segelintir pemimpin kita buat dalam bab pembangunan-pembangunan kita. Untuk apa? Untuk meyakinkan orang luar melabur kat topik kita. Itu wajib. Itu makasih, tuan-tuan. Sebab apa? Kita hari ini reality kemajuan penting. Kan? Kemajuan penting. Kemajuan itu apa? Untuk memastikan negara kita diyakini oleh orang-orang yang tertentu. Tapi kalau salah guna, na'udzubillah min zalik. Kena perhati dengan secara yang baik-baik, tuan-tuan dan rahmati. Okay? So, penjelasan ini dalam bab membina bangunan yang tinggi ini, kalau datang buat untuk banggo nak riak, na'udzubillah. Tapi datang untuk tanda makasid nak tunjukkan kita ni sebagai orang Islam, mampu berjaya seperti orang lain, itu adalah pada saya sunat mu'akkad Ya, pada saya fardu kifayah tuan-tuan dan puan-puan nak buktikan kepada orang. Kita tak nak orang kafir memandang kita Islam ni miskin. Kita tak nak orang kafir memandang Islam ini seolah-olahnya daif. Daif satu, naif satu, merempak-rempak minta-minta. Tak. Allah Rasulullah SAW tak pernah hajar kita supaya kita meminta-minta pada orang. Apa yang Nabi SAW kata apa? Tangan di atas lebih baik daripada tangan di bawah. Itu yang kita nak. Ah ha, yang ni yang kita kena pupuk sama-sama tuan-tuan. Saya bukan apa nak buat sesuatu bondo. Kita banyak meminta-minta tuan-tuan dan rahmati Allah Subhanahu taala. Biar buat sesuatu bondo kita usul dengan daripada kita yang memberi tuan-tuan dan puan-puan. Sebab itu Islam mengajar sifat wakaf. Sebab itu Islam mengajar sifat zakat tuan-tuan dan puan-puan. Sebab apa? Supaya kita mewakaf, supaya kita berzakat tuan-tuan dan puan-puan. Kita memberi tuan-tuan itu lebih baik. Tapi orang yang menerima jangan salah guna wakaf dan zakat yang telah disampaikan tuan-tuan ya? You know? so benda ni kena sama-sama jaga dengan sebaiknya kalau dapat jaga dengan baik Alhamdulillah harmoni tuan-tuan rahmati okay? ya tata waluna fil bunia ni ha, ni yang kita selamat. tegaskan balik kali membina tinggi atas dasar untuk mendatangkan orang kata kepercayaan orang bukan Islam pada Islam kejayaan Islam itu tak ada masalah tapi mendatangkan riak dan membaga banggo itu nauzubillah min zalik tuan-tuan okey falabistum maliya maka aku pun menunggu beberapa hari maksudnya aku menunggu dalam waktu yang lama maksud di sini ialah aku menghilang diri daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam selama tiga malam sebagaimana yang disebut dalam riwayat yang lain kemudian aku menemui baginda sallallahu alaihi wasallam ini berkaitan dengan sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam okey ataupun malaikat jibril alaihi salam kandungan hadis ini tuan-tuan dan puan, puan maka dalam bab hadis ini kisah pemakaian jibril datang jumpa nabi semua tu tu semua ada gambaran-gambaran dia pertamanya memperelokkan pakaian dan perawakan Maknanya dalam urayan ni kenapa mereka jibri, dinampak kalau Jibril dalam keadaan molek, baik, tuan-tuan dan puan-puan wangi-wangian? Ya? Itu sebagai tanda Islam nak bondo yang kemas. Islam nak bondo yang wangi. Islam nak bondo yang cantik. Sebab itu tuan-tuan, kita pergi berguru, kita pergi mana? Tak salah kita semas smart Tak salah kita baik-baik tuan-tuan dan puan-puan. Jangan kita selebet-selebet lah Sebab mereka jibril berjumpa dengan Nabi pun dalam keadaan dia cantik Molek tuan-tuan Maka kita jangan pula handsomenya bila dating dengan awet <tuk> Kan? <tuk> handsome dengan Allah pun kena handsome. Kena jago kan? Ini tak ada dating dengan awet. Punya lah smart. Siap pakai bu tu tak tahan kan? <tuk> Tapi dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya? Dengan Allah subhanahu wa ta'ala tuan-tuan dirah Pakai kemplekat. Daripada pusat. Bawa ke bawah. Itu ha, yang masalah tu semayang kan Bawa pusat, bawa ateh, boleng tuan-tuan dan perempuan Dah lah boleng sikit kan Berbulu dadu pula tu ha, Itu yang kita tak nak tuan-tuan dan perempuan So maknanya Dengan Allah tu, Tuhan kita Biarlah lagi molek, cantik kita dengan Allah tuan-tuan Sebab itulah kita tuan-tuan Budaya kita ni Bukan saya kata Jangan kita kikis Apa budaya yang ada kat kita Hari pertama raya Mesti semua melawak Betul Perkara keadaan ni kita pegang Pakaian baru sunah. Yang tak tahan Daripada atas sampai bawah semua baru Tolokong pun baru Tapi tak buah lah pada saya Itu senang kan pakaian baru Dia nak ngajar kita melawak Melawak, molek tuan-tuan dan perempuan Kita gedai kita Biasa yang bila gaya pertama pakaian baju Melayu Smart baju Melayu samping Tuan-tuan dan perempuan Tapi cubalah kalau kamis malam Jumaat Datang kuliah, tuan-tuan pakai baju Melayu, pakai samping dan songkok. Lepas tu pun pah mana butang baju Melayu pang pah. Ha, bodoh bini Tuan-tuan dan -tuan, perempuan. Tuan -tuan, kan ya, ha, mestilah ada bodoh lah juga. Maknanya kita diajar dengan pelbagai suasana, tuan-tuan. Ya. -tuan. Eh? Jaga molek. Dan kita yang lebih kita tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, kita orang Melayu ni satu yo. Dia diajar supaya bila datang ke rumah Allah mesti two pieces. Two pieces ni maknanya apa? Baju Melayu mesti ada kain kalau pakai jubah dalam mesti dengan belakat tuan-tuan dan puan-puan. Itu budaya kita. lah Tak ada masalah. Kan dulu masa saya belajar ke Arab dulu kita pakai kain plekat, pakai baju Melayu orang Arab tanya ni apa bodoh ni apa bodoh ni kan. Dia tengok muskil gitu kan. Ha nah, tapi kan selalu benda macam ni daripada negara India kan selalu pakai kain plekat. Tak ada masalah tau. Kita pakai je lah Molek eh, gitu. Kan. Dan kalau dok Arab kan kat Mosi masa kau tengok uh, semayang gayo, dorang semayang gayo kat stadium. Masa saya belajar lalu semayang raya kat stadium tuan-tuan Sebab sunatnya memang semayang raya ni di luar <coughs> Bukan di dalam masjid ataupun di dalam surau Tapi kita punya fatwa kebangsaan kita pun dah sepakat kata Boleh buat dalam surau dan buat dalam masjid Tak ada masalah Itu uruf Ikut suasana dan tempat masing-masing Jadi bila dia semayang kat stadium Bosan tu tuan-tuan dan perempuan Semayang kat stadium ramai-ramai Berjalan kaki lah kat stadium Tapi dia punya perempuan tak ada Pakai telokong tu Pakai seluar jin, pakai t-shirt Itu masalah itu kan, kecuali yang Arab Saudi tu lain lah memang dia pakai jubah lah, yang dia orang tu pakai swajin, pakai t-shirt, ya Allah tu lain macam punya style tuan-tuan dan rahmati, ok, tapi macam kita ni memang kita akan jaga, pakai Melayu pakai samping semaklah, maknanya itu adalah pada saya sunnah baginda salam-salam, memperelokkan pakaian, mempercantikkan pakaian, tapi ingat memperelok dan mempercantikkan pakaian bukan atas dasar menunjuk-nunjuk Contoh kan perempuan kan bila sampai gaya kata tak ni telekung ni anak den bagi ni dia boleh kat Bandung seribu setengah dia boleh ha, kan pada seribu setengah rupiah tuan-tuan dan kan ha, ini tak boleh tuan-tuan dan benda ni kena sama-sama tuan-tuan Nah, ha, tapi kalau kita pergi mokah, pakai jubah pakai telekung yang ada Malaysia tu jangan marah ha, orang kena sedia maklum kita nak kenal pasti jemaah kita siapa kan kalau dia pilih Malaysia, memanglah ada tepek ke sini lah tuan-tuan dan perempuan. Ya? Ha, so, kena jago. Dan maknanya Nabi SAW pun dalam beradab, pemakaian, kita punya keadaan, kena molek dan cantik tuan-tuan. Yang kedua, apa itu Islam? Islam itu dengan kalimah syahadah yang paling cantik. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah, dan Nabi Muhammad itu pesuruh Allah. Apa itu Islam? Cerita tentang bab semayang, lima kefarduan yang kita buat. Cerita bab poso dalam bulan Ramadan yang kita lakukan. Cerita tentang bab zakat dalam keadaan yang kita bayarkan bila kita berlebih, tuan-tuan rahmati Allah. Ya, bila kita berzakat, berzakatlah tuan-tuan. Ya, ada orang tanya saya, Ustaz, saya dah pencen, boleh ke saya nak bayar zakat? Kok rasa dah sampai haul dia, dah pencen dia banyak, tuan-tuan dan puan-puan, manalah tahu kan? Pencen dengan keadaan yang jusa turus A ke turus satu kan? Pencen dia dah berapa banyak? 70%, 10 ribu, 15 ribu, apa salah dia bagi zakat, tuan-tuan dan puan-puan? Campak ialah lalak matur, kan? Zakat tu bayar. Itu benda, benda yang dia ajar dalam Islam. Yang dalam bab Islam lagi, bila bab zakat, kita bab haji, tuan-tuan. Ya, bab haji. Kita tak pergi haji lagi Kumpul duit Pergi haji tuan-tuan Kita dah pergi haji tiga kali <coughs> Dah tiga kali pergi haji Masa kocik sekali Masa muda sekali Sebab kan dia ada macam peluang-peluang banyak kali pergi tu kan Dia ada tempoh 20 tahun Bila warga emas dah sekali Nak pergi haji lagi Orang tanya saya Ustaz, kali saya nak pergi haji yang kau boleh kompak Saya kata minta maaf tu haji uh, Kalau tu haji tak pergi boleh tak? Saya kata yang tu Kalau tu haji tak pergi boleh tak? Kenapa lah ustaz cakap yang tu? Apa kata duit daripada Tuan Haji tu? Tuan Haji bantu pada keluarga yang terdokek yang tak mampu nak pergi haji. Itu lebih baik Tuan Haji. Kan? Tapi Ustaz dia tak mampu nak pergi haji. Dia boleh jadi mampu sebab Tuan Haji dah bagi. Kan? Betul tak? Tuan Haji dah bagi boleh jadi mampu lah. Dia tak mampu sebab duit dia sendiri dia tak ada. Tapi Tuan Haji dah bagi mampu lah. Sebab Tuan Haji dah pergi tiga kali. Nah, tapi kalau tu haji tak, tak pernah poyi lagi Ustaz saya nak bagi duit saya nak bagi orang pergi haji Saya tak pernah poyi lagi Kenapa haji tak nak poyi? Sebab takut jumpa Kaabah ha, Masalah nombor tu tuan-tuan nombor puan ha, Saya kalau orang cakap yang tu saya kata pergilah pergi lah. Keluarga terdokat kan Sebab dalam keluarga kita bukannya semua senang betul tak? Bukan semua keluarga kita ni semua yang berkemampuan Tak ada-ada Semua keluarga ada yang kekurangan Kita dapat pergi nah. Kau pergilah haji lah Ha, tapi dalam buat umrah tu cerita lain sebab umrah ni perkara yang sunat. Nak pergi banyak kali pun tak ada masalah tuan-tuan rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. <coughs> Jelas eh dalam bab Islam. Dan apa kaitan dengan iman? Iman tadi adalah bertasdik keyakinan kita kena belajar bab akidah daripada rukun iman itu tadi daripada beriman kepada Allah sampailah kepada qada dan kadar Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam dalil Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan dan puan-puan firman Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah An-Nisa' يا أيها الذين <سؤال> آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا دليل الله سبحانه وتعالى تنو ayat pert awal يا الذين آمنوا وهاي orang yang beriman tapi yang doke ujung tuan-tuan فقد ضل ضلالا بعيدا seolah-olah tuan-tuan Orang beriman, Allah suruh semua orang beriman. Tapi bila beriman, jangan kau jadi sosek lagi menyosekkan tuan-tuan dan puan-puan. Ha, apa? Tak nafi kan? Ajaran sosek yang lain macam tuan-tuan. Dia dah ajar, dia dah beriman, dah baik dah tu. Tiba-tiba lain macam dia punya pengajaran di penghujung ni tuan-tuan. Ha, Itu tu yang kena berhati-hati tuan-tuan yang rahmati ok wahai orang yang beriman tetapkanlah iman kamu kepada Allah dan Rasulnya dan kepada kitab Al-Quran yang telah diturunkan kepada Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga kepada kitab-kitab suci yang telah diturunkan dahulu daripada itu tengok kita lebih umat Islam umat Muhammad Quran kita jaga kitab terlebih sebelum itu pun kita memperakui tapi kitab yang sedia ada yang Bible dikatakan Injil ni telah diselewengkan ha, tu kena berhati-hati So janganlah semudah-mudah ambil kalam-kalam daripada Bible tuan-tuan dan puan-puan. Ya? Rujuk pelululah pada yang pakarnya. Dikhuatiri kata-kata yang kita sebut sebenarnya tak ada dalam Injil. Itu yang pertama. Dikhuatiri kata-kata yang kita sebut pula tuan-tuan <coughs> telah dipusingkan. itu ha, yang kedua tuan-tuan. Dikhuatiri kata-kata kita itu mendatangkan keyakinan pada orang bahawa kita memperakui Bible tuan-tuan dan puan. itu yang kita takut tuan-tuan dan puan. Nauzubillah. Kita memperakui Injil, kita memperakui Taurat, kita memperakui Zabur, tapi kitab yang telah diselewengkan kita kena berhati-hati dalam intipati yang ada. Okey sebab kita pun tak mahir sangat tuan-tuan dan puan. Orang yang mahir saja seperti mana Ahmad Nidat tu kan, ha, tu orang pakar tu teruskanlah dengan ilmu yang diperoleh. Zakir naik ke apa tuan-tuan dan puan-puan. Ah okay? ha, tu dia punya kepakaran. Nah, ha, kita mungkin yang naik tu lain tuan-tuan dan puan-puan. Wallahu tuan-tuan dan perempuan. Dan juga kepada kita kita suci yang telah diulangkan dahulu dan siapa yang kufur engkar. Siapa yang kufur engkar wa man yakfur billah. Kufur atau engkar pada Allah Malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya dan Rasul-Rasulnya dan juga hari akhirat, maka sungguhnya ia telah sesat dengan kesesatan yang sejauh-jauhnya. Na'udzubillah min zali. Jangan kita ingkar. Lagi kita mencari ilmu, cari menteliti ilmu, sepatutnya kita lagi takut dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan makna takut kegerunan. Takut datang ketakwaan, tuan-tuan dan puan-puan. Nah, itu kena faham, tuan-tuan. Ya? Yeah? ketakwaan kita keyakinan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan akhir sekali tuan-tuan dan puan-puan dalam cerita kisah ini berkaitan dengan apa itu ihsan ihsan ialah ikhlas dan tekun ihsan akhlak sebab tu saya sebut tadi bila sebut dengan akhlak kita tuan-tuan dan puan-puan baik kita kita istiqamah bila sebut istiqamah ikhlas bila ikhlas tekun nak datang selalu ke surau ni tuan-tuan bukan mudah ya payah tuan-tuan nak menguatkan diri kita tu ambil satu contoh lah kan Hari Jumaat Nak pergi semangat Jumaat Nak mengekalkan kita sampai ke masjid Di awal waktu Boy bukan mudah tuan-tuan oh. Kena puai Ingat hari ni aku nak pergi Pukul 12 tengah hari Minggu depan puai 12.45 tuan-tuan Minggu lagi satu puai 1.45 Betul-betul tengah Allah Tuan-tuan dan puan-puan So benda tu kena ada usaha Kena ada tokun tuan-tuan dan puan-puan -tuan -tuan. Maknanya nak istiqamah ni Kena ada ikhlas kita Kemudian kita kena tokun tuan-tuan dan puan-puan Iaitu kamu ikhlas dalam beribadat kepada Allah dan istai dengan penuh ketekunan, seolah-olah kamu melihat Allah ketika melakukan ibadat. Sekiranya kamu tidak mampu mencapai tahap tersebut, maka ingatlah bahawa Allah Ta'ala melihat kamu dan perbuatan kamu sama ada kecil mahupun besar. InsyaAllah, tuan-tuan. Kalau kita dalami dengan hadis ini dengan sebaiknya, Islam, iman, ihsan ada dalam akal kita, ada dalam hati kita, ada dalam batiniah kita, ada pada zahir kita, kita harapkan kejayaan di dunia dan di ah, akhirat. Okey. Jadi tuan-tuan dan -tuan, rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itulah kupasan berkaitan dengan hadis yang kedua, hadis 40. Akan datang kita akan sambung dengan hadis yang ketiga berkaitan dengan rukun Islam dan tunggak-tunggak asasnya yang ada pada dalam kitab hadis 40 Imam Nawawi ini insya-Allah. Okey. Jadi tuan-tuan sebelum nak tutup apa-apa ada apa-apa pertanyaan tuan-tuan? Ya tuan. Sekarang ni tentang apa wakaf tadi. Yes, ya. Satu ya Wakaf ni Perkara yang paling penting Dia bukannya untuk diniagakan Faham eh? Wakaf bukan untuk diniagakan Wakaf adalah untuk memudahkan Faham maksud saya? Ya? Niaga memudahkan lain ya? Niaga ni ada orang mengambil keuntungan daripada Bondo yang dibuat untuk wakaf Faham betul eh? Yang kedua tuan-tuan cerita orang yang minta-minta ni mungkin berlaku uruf kita ni uruf kita kesedaran manusia ni yang kurang nak memberi daripada orang meminta faham tak maksudnya? cerita dia kena ambil satu contoh kan tuan-tuan zaman kita kocik dulu macam mana kita kutip duit pada hari Jumaat Ada orang datang Lalu depan kita Betul kan? Betul tak? Uruf ketika itu orang susah nak mulu <coughs> Faham eh? Orang susah nak mulu Bila orang susah nak mulu Jadi dia kena pui Sampai sekarang lah tuan-tuan Khairat kematian Siapa jaga khairat kematian? Dia sini khairat kematian Selagi mana tak minta Selagi itulah tak bagi Betul tak? Haa Mungkin berlaku kat uruf kita Kena buat macam tu dulu Baru nak dihulu Ok Pada saya Tak ada masalah Kalau dia nak Minta tu Cuma dari segi pengurusan Pemerintah kerajaan gitu Setiap perkara tu Mesti didaftarkan Orang marah Betul lah. Orang marah Sebab apa? Kita nak pastikan bahawa Orang yang mengutip itu Memang benar-benar tujuannya sebab wakaf ini untuk memudahkan dan ada tujuannya. Tujuannya nak datangkan barakah, nak datangkan kesucian harta. Macam kita tahu kan, ada dua orang, orang konsep. Satu, dia suka minta. Kalau betul lah cara dia gitu, Alhamdulillah. Kalau tak betul, tak salah kita bantras. Faham maksud saya? Dan benda yang hari ini kata, wakaf jumlah ni, beli barang ni. Ini adalah dipanggil sebagai satu wakaf tam sempurna. Sempurna ni maknanya apa? Kita tahu apa yang kita nak wakafkan. Kalau bila sebut benda umum, saya nak wakaf untuk bina bangunan. Kita pun fikir, aku ni wakaf ni kat mana guna? Kat bangunan tu kat belah mana part gitu. Tapi kalau sebut ni wakaf untuk batu, simen, betul ke? Ni pada saya wakaf yang sempurnalah. Kenapa? Untuk kita mengenal pasti bahawa wakaf itu itulah yang kita nak berikan sebab wakaf ni dia punya ganjaran pahala ni berterusan ok dan saya nak feedback balik meminta kat mana-mana ni pada saya saya tidak menghalang lah tapi ikutlah kepada undang-undang yang telah ditetapkan di Jabatan Agama semak keadaan ni benda ni betul ke tidak kadang-kadang ya, ada orang dia tampal dia ambil no stiker tu dia letak kat situ betul Lepas tu dia pun kata wakaf-wakaf kita ni sebab jenis yang pemurah. Pemurah mana orang tu bagi tuan-tuan dan puan. -tuan -tuan. Okay? So urufnya kemungkinan zaman sekarang kita ni masih lagi adanya pergi ngutip baru dapat. Yang benda ni lah sebenarnya sepatutnya kita kikis sama-sama tuan-tuan. Kalau ada orang bagi wakaf, kita tak boleh nak salahkan kadang-kadang dua orang tu mungkin disebabkan tak cukup lagi dia dah viral lah melalui whatsapp tapi tak cukup lagi terpaksa buat macam tu macam tu tuan -tuan. Okay? yang ni pada mereka yang memang tujuannya tepat untuk menghadirkan orang itu mensucikan hatanya tujuan yang tepat tapi kalau ada orang yang salah guna dengan keadaan yang diniagakan tadi balik tadi na'uzubillah min zalik lah so kita kena berhati-hati dan akhirnya kita ni macam mana <coughs> mana yang kita lebih selesa tanya hati tanya dengan wang gitu tuan-tuan tanya hati dengan tanya wang gitu kan tak tanya wang susah juga kita nak wakaf juga tak ada kan ha okay. so tanya hati gitu tanya wang gitu mana kita rasa selesa kalau tuan-tuan tanya saya saya lebih suka dengan orang yang menetapkan wakaf ni wakaf ni wakaf ni sebab itu lebih selesa pada diri saya okey dia ada spesifik je. contoh kan surau ni nak buat sistem wakaf Wakaf apa? Kapet baru Nak raya ni Nak raya tu lupa kan Buat kapet baru 5 ringgit Satu kaki persegi Menetapkan Orang ni pun kata Ji Aku tak dapat bagi 5 ringgit lah Aku dapat bagi 2 ringgit setengah Ambil lah Dia wakaf juga 2 ringgit setengah Tapi cakap kat dia Setengah kaki lah Takde lah tuan-tuan Itu takde lah kan Itu semua barakah Allah akan bagilah lah Macam-macam keadaan tapi benda tu kita rasa sempurna dan kita rasa selesa tuan-tuan. So kalau tanya dengan saya, saya rasa selesa. Saya paling jam bila orang datang minta kat kita, bang belilah kalender ini kerana dia adalah untuk wakaf sekolah tafiz saya. Saya tak nak beli kalender, saya nak bagi RM2. Tak boleh, kena beli kalender RM10. Ah ha, ini yang kita jadi hati kita tak sedaplah, kita tak boleh nak memberi. Ha, so benda buat wakaf ni, buat sedekah, Balik pada diri kita Kita rasa selesa nak beri Beri Tapi kalau tuan-tuan Kalau tanya, tengok saya Saya memang jenis orang yang Berper ber, ber, Berperaturan sikit lah Adik kau dah daftar belum ni? Ha, saya tengok tuan-tuan Sebab benda ni Saya tak nak Disalah guna Kita tak nak Subzon ke orang Tapi bila ada benda yang lain macam Kita terpaksa Ada sangkaan yang negatif kan Kita tak nak benda yang lebih Berleluasa Kita ni disalah gunakan Keadaan Okey? Jelas ya tuan-tuan eh? Ha, so dalam bab ni Masing-masing punya keadaan Kita memberi ni masing, masing kita keadaan Tapi yang mereka yang salah gunakan ni Tuan-tuan jangan -tuan risau Ada yang berlaku kelaguan Report pada kami Kami akan buat Tindakan yang sebaiknya Tuan-tuan dan perempuan Sebab benda ni perlu juga ada Pemantauan ya, Macam kita kat Kalau untuk kelompok surau ni Tak ada masalah ada dan saya yakin dulu surau ni kecil je kan wakaf masing-masing ah -masing, sedekah ha, masing-masing beri ah ha, jadilah selesa macam ni tuan-tuan rahmati okey mana dah tahu akan datang lah wakaf masing-masing semua kata ada kita tutup kipas semua semua aircon ha, ya, semua pasal aircon akhirnya aircon lagi banyak daripada jemaah tu pun susah juga tuan-tuan rahman kan ha, ya, nah, itu pun kena berjaga-jaga lah keadaannya okey selesai ya tuan-tuan eh faham eh jelas eh ha tu maknanya berbalik pada hati kita lah kita nak memberi tu supaya yang kita memberi tu sodap hati kita pun ikhlas tuan-tuan dan puan okay? ada lain pertanyaan tuan ya tuan wow. Aduh, Tuan-tuan jangan -tuan takut sebut sekolah tahfiz tu. Saya agak dah. <laughs> <laughs> kan? commission ni kan? Ya? Okey. Saya tengok macam lebih mirip pula. Mirip Dia satu ya tuan-tuan. Kita berbalik-balik kita punya niat kita buat wakaf. Niat wakaf ini tak boleh diniagakan. Bila fikir commission niaga tak? Niaga. Tu ya, satu tuan-tuan. Kalau benda ni orang akan geram kan? Tak benda commission kalau macam tu saya pun nak buat bisnes tu. Betul tak? Saya pun nak buat bisnes tu. Dan cuma saya ilmu saya yang pendek, yang tak pandai, tak cerdik dan saya rasa saya adalah paling bodoh di kalangan yang terbaik. Pada saya wakaf yang orang memberi itu mesti 100% diwakafkan hajat tersebut. Itu je saya pegang tuan-tuan dengan ilmu saya yang rendah yang pendek yang tak do ni tuan-tuan wakaf itu dengan orang yang berhajat RM5 untuk satu kaki kapet RM5 itulah untuk satu kaki kapet kalau ada komisen pada apa yang aku bagi RM5 tersebut wallahu alam tanggunglah dengan ilmu masing-masing tuan-tuan ya yeah? Saya tak nak cakap banyak benda ni kan. Kadang-kadang benda ni. Ustaz-ustaz padu baik tak? Ha. Kan? Ha. Tak nak, saya tak nak cerita banyak lah kan. Cuba saya kata ilmu saya yang daif ni yang saya tak pandai. Tak cedik. Dia berbeza dengan zakat. Ingat eh. Zakat jelas ada agihannya. Satu pelapan kat ni, dua pelapan kat sini. dia memang dah selesai lah. Itu memang ada Quran dan hadisnya. Ha, tapi dari segi komisen tersebut. Ilmu saya yang rendah. Saya kata saya kalau bagi RM5 niat saya nak RM5 tu adalah pada kapet tersebut tapi kalau saya bagi RM5 setengah kau nak ambil RM5 tu ambil lah contoh kan kadang-kadang kita bagi zakat fitrah zakat fitrah kita berapa RM6 setengah kan kita kira ada RM17 setengah lah contoh kita kena bayar kan uh, kita RM17 setengah kita kata kat orang yang kutip Amil tu nah abang ambil RM18 ni Ha, dia pun faham kan? Ha, ke, ha dia ikut tiket ni, ya, yang balance ni macam mana ni? Abang ambil lah, itu serokah kat abang. Itu tak ada hal lah. Walaupun dia ada persen dari segi satu tu. Itu ha, saya nak maksudkan. Itu ha, tak ada masalah. Tapi daripada segi haskat tadi yang bila komisen, akhirnya kita buat data atas dasar, nakkan komisen tersebut. Wallah maklam tuan-tuan, rahmatullahi Allah SWT. Cuma ilmu yang pendek saya, yang saya panggil guru saya, wakaf itu 100%, mesti dengan 100%. Tuan-tuan, rahmatullahi Okay? Ha, dia berbeza dalam keadaan contoh ya wakaf yang telah adanya dikopratkan maksud koprat dia apa buat satu masjid kumpul wakaf dan telah disenaraikan duit <tuh> wakaf ni ni lah untuk dia untuk buat batu untuk ni aircon surat menyurat orang yang buat bantu kojo ni sikit ha, tu lain cerita maknanya apa dia sebab tu bila wakaf tu mesti jelaskan Wakaf ini untuk semua berkaitan pengurusan daripada mula tanah sampailah terbinanya masjid. Ha, itu yang saya maksudkan telah dikoprat dah sepakati dipersetujui. Memang kita pun dah istihar. Wakaf yang kamu bagi ni inilah yang kita gunakan. Ha, tapi tak ada pula yang disebut yang saya tumpu setakat ini di hujungnya komisen. Tak ada tuan-tuan. Ha, okay. So jelas apa yang saya nak masukkan ni. Ya. Ha, so kalau di niaga kata dia cakap niaga. Wallahualam saya pada saya saya wakaf atas dasar apa yang diperolehi apa yang telah disenaraikan macam contoh kan surau ni kan surau ni kocik nak dibosarkan balik nak bosarkan you all pun dah senaraikan inilah yang wakaf yang tuan-tuan bagi berkaitan dengan surat menyurat proses dia pembayaran kat pejabat tanah macam mana nak buat kelulusan ha, semua tu terlibat dah disenaraikan ha, tu selesai dah pada saya ha, jadi benda-benda inilah yang kita kena selesaikan dengan sebaiknya faham eh ha, dengan jawapan saya yang daif yang ilmu yang sikit ni ha, itulah yang mampu saya nak kongsikan tapi kalau ada nas yang boleh diniagakan beritahu ko ada peluang untuk saya Wallah nak uzbilah mizalik tuan-tuan dan puan-puan. Tak nak kita sama sekali buat benda-benda macam ni kita risau kan. Makan anak yatim pun mendarau. Kan makan duit anak yatim pun benda kau. Dah lihat Allah SWT lah, tu jelas kan. Oh ini kan benda bodoh yang lain. Wallahu a'lam tuan-tuan. Sebab kan 50 sen yang salah guna memberi mudarat kita yang kepada yang lain. Nauzubillah. Sebab tu tuan-tuan satu je. <tuh> Peranan tujuan adanya sesuatu yang dibuat oleh majlis agama negeri-negeri itu -negeri semuanya ada maqasidnya ada dia punya tujuan adanya hasratnya buat satu pertubuhan bukan buat sesuka hati tuan-tuan fikir dulu bincang dengan datuk mufti tok boleh tak buat ni tok mufti pun bincang dengan fatwa dia orang boleh ke tak boleh ha. so kita ni pemberi wakaf ikutlah keselesaan gitu pada saya mana yang saya nampak dah yakin jelas diperbincangkan peganglah pada yang selesai tu tuan-tuan jangan ada syak wasangka pada yang dah selesai dibincangkan ni kadang-kadang ada orang dia salah guna dia lebih cahaya kat organisasi lain daripada organisasi yang telah diiktiraf ha, ini bahaya tuan-tuan dan biarnya berbalik Apa-apa hal kita kena faham benda tu telah dibincangkan dengan sebaiknya saya bukan nak menyokong agensi agama saya kerja jabatan agama sini kita buat sesuatu kita kena fikir kita nak menilai nak buat undang-undang nak buat tu bukan mudah-mudah tuan-tuan nak buat satu enakmen, nak buat satu akta Bincang, bukan bincang dua bulannya selesai Berapa tahun tuan-tuan Bila jumpa, Ali kata ni banyak keadaan ni, mufti pula kata macam ni Semua bincang tuan-tuan dan puan Sebab apa? Nak beritahu setiap apa yang diputuskan Tidak menyebabkan sedikit tapak kita kena neraka Na'udzubillah min Kita cubalah yang terbaik tuan-tuan dan puan Okey, jelas eh? Nah, itu perkongsian yang mampu saya nak Kongsikan... Okey... Jadi saya rasa cukup kot... Setakat ni tuan-tuan dan perempuan... InsyaAllah akan datang... Kita sambung lagi tuan-tuan ya... Sebab saya ada... Janji dengan orang pula kan... Dia nak tanya apa bondo... Entah tuan-tuan dan puan-puan Masalah keluarga... Itulah tu... Masalah keluarga tu... Bawa balik ke rumah... Masalah kologo Bawa balik ke rumah... Orang nak tanya ustaz... Saya kerja siang... Malam boleh tak jumpa... Boleh lah... Kat mana-mana lah... Beritahu lah... Kalau saya free lah tuan-tuan... Kalau tak free... Ada datang Ustaz, tolong saya Ustaz Pukul 12 tengah malam Dia telefon Tolong saya Apa hal kau bergaduh laki bini Dan tak dapat nak tolong dodo. Dia nak tidur Sebelum dia bergaduh laki bini Tuan-tuan dan puan-puan Itu yang kita kena jago kan? Nak selesai Selesai kat pejabat Tuan-tuan dan puan-puan Okay Sekadar itu sajalah perkongsian kita. Saya mohon maaf sekiranya ada masalah dan silap. Boleh maafkan saya tuan-tuan dan puan Yang baik, amalkan, sampaikan, perhatikan. Yang tak baik, tinggalkan, kuburkan dan makam sini. Jangan dibawa balik tuan-tuan. Sebab yang baik daripada Allah. Yang lemah, kelemahan tu adalah kelemahan saya. Dan saya akan cuba baiki menjadi lebih baik. Please think positive, we can be the best. But don't think negative, we can be the worst tuan-tuan. Ini rahmati. Dan akhir kalam saya, tingkatkan prestasi, kurangkan kontroversi. Kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat tu'as. Subhanallah. لا إلا أنت ونستغفرك ونعطو بإله بسم الله العاص إن الإنسان فِي إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر ونحن في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته